Dah ada kat sini. Awak letaklah tiga ni. Awak letak tiga ni. Awak letak satu ni. Awak letak kosong. Sembilan. Tiga. Saya takkan check semua tau. Saya akan random je ambil. Contohnya saya ambil ni satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Saya akan tengok. Easy to move dengan staff switch post. Easy to move dengan force. Apa kaitannya? Apa kaitan easy to move dengan start switch force? Dari mana awak main lekat je lah ni? Ini, siapa yang macam ada terus mute, mute? Siapa yang terus unmute? Azim ni, Azim ni. Azim Zaim. Okay, jadi saya akan random je. Saya akan random je, saya tengok logik tak logik je. Low vibration, awak kata tak ada kaitan dengan start switch power. Okay, tak ada kaitan. Low frequency of maintenance dengan number of step to empty. Low frequency of maintenance dengan low step of empty. Adalah sikit, sikit. Okay. 9, environmental friendly. 9 dengan cord length. Cord length dengan inverter friendly. Apa kaitan cord length dengan inverter friendly ni pula ni? Jadi saya akan random yang ambil 5. Mana saya akan tolak setiap kali awak salah tu, saya akan tolak lah. Mana awak main letak lah tu. Okay, ni keempat. Ni keempat. Next kita pergi pula kepada performance benchmarking. Aku nak tanya. Okay. Ya, yeah, ya. Yeah. Yang tak ada kaitan tu kan letak kosong kan. So sepanjang yeah, semua letak kosong ke tak payah letak apa-apa? Tak payah letak apa-apa. Maknanya kalau ni tak, kalau letak kosong tu saya kongsi letak kosong lah tu. Oh, okay. Kosong tak payah letak apa-apa. Alright. Doktor, okay. Doktor. Tapi doktor. Will ya, ya. Kan yang tu relation tu kan doktor, dia ada 1, 3, 9 kan? Ya. Yeah. Dia memang kita kena pilih antara 3 tu je ke? Kalau macam antara 3 dengan 9 kan ada lagi 4, 5, 6, 7 kan? Kita boleh letak 5 ke 6 ke letak 9 juga kalau relation? Boleh, boleh. Oh boleh lah. Yang ni dia mudah kan? Yang mudah awak letak 1, 2, 3 lah. 1, 2, 3. Ini okay. Dulu punya ni. 1, 3, 6. Baik, itu baik. Tengah-tengah, dua. Tengah-tengah, dua. Satu atau tiga. Satu atau tiga je. Ni contoh ni. Okay. Jadi next. Next dekat benchmarking pula. Benchmarking ni awak ambil pada mana ni? Benchmarking ni. Awak dapat benchmarking. Contohnya awak dah buat ni. Ni awak dah buat. Awak ambil je ni. Copy je ni. Value-value yang ada adalah ni. Kau ada buat sebelum ni kan? Benchmarking. Berserta dengan value-value yang awak dapat dari katalog tu. Awak dah buat dah. Jadi awak ambil ni, awak copy. Tapi awak kalau awak tengok sini, dia ABC. Kiri ke kanan. Tapi dalam KFD dia, ABC. Okay. Dia sama macam tadi. Awak copy page special values, transposekan dia. Transpose terbalikkan dia. Dari kiri ke kanan, awak nak turun atas ke bawah. Jadi awak dapatlah value di bawah tu kan. Okay, ada soalan? Takkan ada soalan? Tak ada. Doktor, nak tanya ni pasal yang importance, important weightage ni. Kan satu, kan total dia satu kan. Tapi kalau katakan kalau saya dapat 1.5 tu, macam mana tu? Legit tak? Salah kira. Salah kira lah maknanya. Dia memang campur-campur importance weightage ni. Dia daripada keseluruhan requirement tu, maknanya keseluruhan campur-campur sepatutnya 100% lah kan. Dia tak boleh di 150%.
Dia sepatutnya 100% ataupun 1 lah. Dia ni 1 ni maknanya 100%. Jadi patut bila campur tu dia jadi 100% lah. Okay. Kalau lebih daripada 1 tu kurang 1 ke lebih 1 tu salah lah tu. Awak silap masuk. Awak silap masuk. Kalau tengok balik awak punya weightage objective 3 weightage tadi. Betul tak awak buat ni? Barat sekiranya betul, awak ambil value yang paling bawah ni tau. Maknanya kalau ada atas ni, ni ada first level, saya beritahu awak first level, second, third, fourth. Kalau dekat third level, awak ada ni katakan awak design. Function lah, function. Function, use, maintenance. Easy to maintain. Kata ni easy to maintain, habis kat situ. Okay. Easy to use, kat use pula, easy to use. Easy to use and apa yang kata, satu lagi, easy to use satu lagi, sorry, easy to use. Maintenance lah sini, sorry, maintenance. Sini use, sini easy to use, yang 0112 easy to use. Okay. Yang belah sini awak nak buat maintenance, sini easy to maintain. Satu lagi, apa tu require low maintenance contohnya. Jadi by right, bila awak masukkan dalam importance level weightage tu, awak kena ambil yang ni. Yang atasnya awak tak boleh ambil lah. Pasal dia ada level atas ni tau. Awak kena ambil yang bawah ni. Oh, okay. Dua ni. Kata kat sini adalah low maintenance. Cheap spare part. Contohnya. Ha, jadi dalam awak punya yang apa tu yang KFD belah kiri tu. Sepatutnya awak ambil dua ni je. Awak tak perlu ambil yang ni eh. Awak ambil yang ni dengan yang ni je. I see. That's why bila awak ambil dua ni, dia punya weightage pun awak ambil yang kuning ni je. 0.04, 0.03. Bila awak campur ni, okay. Bila awak campur yang kuning-kuning ni je, patut dia satu. Oh. Okay? Faham. Okay. Jadi benchmarking pula, dia benchmarking ni senang je. Benchmarking tu awak buka balik benchmark yang awak dah buat, table benchmark tu. Awak copy macam saya beritahu, awak copy je item value-value yang ada dalam table tu. Copy, awak paste special sini. Transpose kan dia. Jadi dia akan susun atas ke bawah lah. Yang kosong-kosong lah ni. Yang kosong tak ada tu biar. Okay. Jadi next pula. Sebelum kita pergi kepada new product target. Tujuan QFD ni untuk dapatkan yang final ni eh. Ni tujuan akhir dia. Ini adalah tujuan akhir untuk QFD, iaitu untuk dapatkan new product target bagi apa specification final yang awak nak buat, yang awak nak set dalam awak punya product tu lah. Tak keluar pula. Okay. Jadi sebelum kita set new product target, awak tengok ni pula. Ini adalah coupling. Okay, kalau tadi yang bawah yang biru ni, kita tengok antara user requirement dan juga technical requirement. Tapi dalam technical requirement pun, dia boleh jadi technical requirement awak tu dia berlawanan antara satu sama lain. Contohnya awak nak produk yang murah. Awak nak produk yang murah, awak ada sini. Tak ada sini. Kata awak ada price ni eh. Okay. Awak nak produk murah ni technical requirement yang ada kaitan dengan murah. And then ada lagi weight. Awak nak buat produk murah, kalau awak turunkan dia punya ni pun dia mungkin boleh jadi itu juga weight. Okay. Awak sekarang ni awak ada racket. Racket dulu kan. Dulu racket dia berat. Racket berat. Kalau awak nak racket yang murah, awak nak beli yang Yonex apa sekarang yang mahal. Okay. Awak dapat ringan tapi harga dia mahal pula. Jadi priority technical dalam dua technical requirement ni, yang mana satu awak perlu bagi priority, yang mana satu awak boleh compromise. Okay. That one we are using coupling punya function. Jadi kat sini awak tengok kita buat comparison antara weight dengan price. Dia berlawanan eh. Weight dengan price dia berlawanan. Jadi kat mana satu awak nak bagi. First kali awak kena letak dia punya interaction lah, sama ada dia plus interaction ataupun minus interaction. Kalau dalam case ni dia minus interaction.
berapa bila kita turunkan weight, price akan naik. Bila kita turunkan price pula, bila kita turunkan price, weight pula akan naik. Dia dia minus interaction eh. Okey, sama juga dengan size. Awak nak produk yang kecil, awak nak produk yang apa tu murah. Kalau weight dengan dimension tu dia plus interaction. Bila awak turunkan size, weight pun akan turun. Awak turunkan weight, dimension pun akan turun. Jadi lah plus interaction. Okay, sama ada dia high, moderate atau low tu terpulang pada awak lah. Tapi kalau weight dengan price dia minus, awak tengok minus dia merah ni. Sama ada apa tu high, moderate atau low tu terpulang pada awak ikut awak menjudgement. Kalau awak kata high, jadi awak ambil high ni awak letak di sini. Okay, jadi kat sini kita tahu dua dua technical specification ni dia berlawanan antara satu sama lain. Okay, jadi kalau cara nak tengok dia, awak, awak nak buat comparison antara precision factors dengan cord length contohnya. Okay, jadi awak ambil okay, ini satu cord length. Cord length tadi sorry. Kalau awak nak compare antara start switch force. Okay, ini adalah semua area untuk start switch force. Ni dengan ni eh. Ni dia punya line lah ni. Start switch force. Awak nak compare dengan cord length. Cord length punya area pula. Cord length. Ni cord length eh. Ni cord length punya area. Ni dengan cord length ni eh. Jadi kalau awak nak compare cord length dengan start switch force, awak tengok dekat line ni bertembung. Kat sini lah ni. Ada tak kaitan start switch force dengan cord length? Kata tak ada. Tak ada, awak biar kosong lah. Okay. Kalau awak nak tengok cord length dengan weight. Eh, contohnya weight. Weight dia bertembung di sini. Okay, weight bertembung kat sini. Okay, awak nak compare dengan cord length sini. Jadi awak kena letak bila cord length awak nak apa tu tambah cord length. Okay, awak nak turunkan berat. Jadi bila awak tambah cord length dia akan naikkan berat. Jadi mana dia berlawanan? Berlawanan maknanya kat sini ni awak kena letak dalam kotak tu eh. Jadi dia minus. Okay, minus contohnya awak letak moderate. Moderate interaction awak masuk dalam kotak sini. Okay, ada soalan? Kita yang moderate, high, low tu suka hati kita yang nak letak. Ah, suka hati orang. Tapi kena logik lah. Saya pun macam saya beritahu, yang ni pun saya akan random pick 5 je. Saya akan pick 5, saya tengok logik tak logik je. Pasal dia judgement. Ada yang orang rasa low. Ada yang orang rasa apa tu moderate ataupun high. Tapi kalau clear, macam price dengan weight tadi dia clear lah. Tu biasanya high lah. Okay, tapi macam yang tak clear tu tak apa. Awak tu pulang judgement awak. Okay. Okay doktor. Okay, jadi doktor, negatif tu berlawanan yang maksud dia. Negatif tu berlawanan. Kalau plus tu dia awak nak kecilkan, awak nak ringankan. Jadi bila awak kecilkan, berat pun akan turun. Awak kurangkan berat, maknanya size biasa akan turun. Jadi dia selari kan. Jadi tu plus lah. Tapi kalau macam awak nak apa tu, awak nak tambah panjang length cord itu. Kan? Cord tu supaya awak boleh user awak mudah guna. Tapi pada masa sama awak nak kurangkan berat dia. Okay, dengan memanjangkan dia punya cord length dia tu, dia akan menambah berat. Jadi dia minus eh. Minus apa tu coupling lah, minus interaction.
Okay. Yang ni akan menentukan yang minus, yang plus hitam-hitam ni okey. Hitam tu maknanya dia selari. Jadi kita tengok yang merah ni lah. Yang merah contohnya dua ni merah eh. Jadi antara weight dengan price ni, yang mana satu kita nak bagi priority, yang mana satu kita nak compromisekan dia. Jadi awak tengok kat sini lah nanti. Sini nanti dia akan ada total weight, total importance juga. Total importance maknanya kalau awak ada banyak markah ni, dia by right ni kat sini ni sama dengan dia ada di formula ni. Jadi formula dia kan, maknanya kalau letak sini 3, dia akan tambah lagi. Ni kalau ada banyak yang berkaitan dengan apa tu, dengan weight, yang ni akan tambah lah. Sama juga yang ni, ini kalau yang ni ada banyak kaitan. Okay, contoh sini. Awak akan dapati important, total important price tadi. Price ni adalah lebih besar daripada weight. Maknanya kat sini awak perlu bagi priority kepada price compared to weight. Katakan dalam bila awak benchmark tadi, produk A harga dia apa tu, 2000. 2K. Ni 1.5K. Ni 3K harganya. 2.5 3K. Okey. Berat ni pula ada yang 10 kg, ada yang 5 kg, ada yang 7.5 kg. Okey. Tapi sebab tadi awak dah beritahu tadi ni weight, ni price ni, price ni lebih tinggi daripada weightage, daripada weight. Jadi maknanya awak perlu bagi priority more to price compare to weight. Jadi kat sini awak kena bagi priority pada price. Kalau awak tengok kat sini, tiga produk ni, A, B, C ni. Okay, ada produk A, B, C ni. Yang paling murah ada 1.5K eh. Disebabkan awak perlu bagi priority pada price, mana awak perlu set awak punya harga produk awak perlu lebih kurang daripada produk sedia ada. Maknanya kalau sekarang paling murah 1.5, awak kena set contohnya 1.2. 1.2K. Okay. Tapi pasal weight tadi, sebab weight dah bukan main priority awak compared to price. Walaupun kita ada yang paling ringan sekarang 5. Jadi awak tak perlu set bawah pada 5, awak tak perlu set 3 ke 2, tak perlu. Awak boleh sama ada awak nampak 5 ataupun slightly 5 ataupun 6 contohnya. Acceptable. Sebab apa? Dia bukan main priority awak. Main priority awak compare dengan price, price lebih priority compare to weight. Okay eh? Faham tak macam mana awak nak decide mana satu priority, mana satu awak boleh kompromi. And then macam mana awak nak set dia punya new product target ni lah. Ada soalan? Tak ada? No, tak ada. Doktor, saya ada soalan. Ya, apa tu? Ya, tanya. Apa soalannya tu? Kalau macam total importance kan, dia memang formula dia. Kenapa dia macam akan kamu tak tengok lah. 1.0. Apa dia? Or something tu lah. Tak dengar. Bergegar-gegar lah tu. Contohnya soalan saya ni, total importance tu doktor. Kan okay. Kita dah daripada technical requirement tu kan, kita dah ada value semua tu kan. Okay. So nanti bila dekat bawah tu kan, doktor cakap kena compare mana yang lagi penting tu kan. Maksud saya yang dekat value total importance tu, ni value memang formula dia akan come up dengan value jawapan 1 point something je ke, kita boleh tambahkan 3 tu jadi 9 tentu. Tak boleh. Dia formula dia, kalau tengok ni, formula dia sebenarnya dia ada kaitan dengan important weightage ni. Dia formula dia sama dengan 3 kali 0.05. Ini kali ni tambah ni kali ni, tambah ni kali ni sampailah semua tu. Awak tengok ni, R21 kali Q21 tambah R23 kali Q23 dia tambah semua ni. Walaupun sebab apa? Sebab kalau katalah awak ada 9 semua ni. Awak ada 3 ni.
Kan, tapi dia punya important weightage kat sini sebenarnya dia 0.00001 je. Jadi in total walaupun price tu dia ada relation interrelation yang tinggi dengan user requirement ni, tapi sebab dia punya important weightage rendah, awak kalikan dengan dia punya interrelation 9 sekalipun dia akan jadi rendah. Jadi awak kena dia formula dia ini kali ni tambah ni kali ni tambah bawah awak dapat value bawah ni buat dapat value bawah ni. Okay, faham Dr. Thank you. Okay, jadi kalau tengok, jadi yang bawah ni, dia tujuan QFD ni, awak nak dapatkan new product target ni. Okay, ini adalah new product target. Okay, new product target. Jadi awak tengok kat sini. Ni value lah katalah ada yes, no. Okay. Ni slide yes or no ni dia refer kepada produk lain ni. Kata kat sini ada will. Will ada yes, no. Jadi awak nak produk awak mudah digerakkan. Jadi awak target awak punya yes. Okay. Friction factors. Jadi biasa friction factors adalah contohnya kat sini value dia adalah value apa tu speed. Okay. Speed RPM contohnya. Awak nak produk awak speed dia laju. Yang sekarang ada 1200. Ada 2000. Jadi awak target sini contohnya 2500. Okey. Ni awak kena tengok produk sedia ada awak kena improve dia punya spec eh. Tapi improve pun yang macam seperti itu kalau ada minus interaction, kalau ada yang kita boleh compromise tu awak boleh tak perlu awak letak target yang lebih baik daripada existing product. Okey, awak boleh setara ataupun kurang pun tak apa. Tapi awak perlu bagi priority yang high priority lah. Kalau price high priority, awak perlu bagi high priority ni. Okay. Ada soalan untuk new product target? Ada soalan? Tak ada? Okay. Itu cara awak buat KFD. Next kita pergi pula kepada requirement list. Ya. Yeah. Requirement list ataupun dipanggil engineering design specification. Ya, eh mana? Contoh. Okay, ni nampak eh? Okay. Requirement list ataupun product design specification. The PDS is basic control and reference document for the design and manufacture of the product. Okay, it is a document that contains all the facts related to the outcomes of the product development.
Okay. Creating the PDS finalize the process of establishing the customer needs and wants, prioritizing them and beginning to cast them into a technical framework so that the design concept can be established. Okay. Jadi, apa yang perlu buat? Ini adalah awak punya KP. Jadi untuk buat EDS ni, dia jangan pergi belakang. Minta saya beritahu tadi. Dalam KFD, awak akan menggunakan objective 3. Awak akan menggunakan weightage of objective 3. Awak akan menggunakan item spec yang ada dalam benchmarking. Dan awak tambah sikit untuk convert user requirement kepada technical requirement. And then awak akan menggunakan benchmarking punya values yang awak ada dalam table tu. Okay, jadi based on benchmarking tu and based on coupling and interrelation between one technical requirement to another technical requirement, so you have come up with the final product target, final product specification target. Okay, jadi untuk awak buat ideas ni, awak hanya perlu refer kepada QFD ni je. Awak ingat pada KFD ni je. Jadi maknanya KFD ni awak tengok ni. Dalam KFD ni adalah untuk kita masukkan apa yang customer awak nak bila dalam produk awak ni. Okay. Ada title. Apa title projek awak. Introduction. Just a brief introduction. Awak ada design problem. Design problem. So from kitchen or coffee maker for example. This one for coffee makers. Intended purpose of use is to brew coffee. Unintended purpose is heat water for tea or hot chocolate. Okay. Special features, dia ada control switch, should have on off indicator light, means to keep coffee warm after brewing. Mana ada special features, mana bila lepas awak dah brew coffee pun dia boleh maintain kan temperatures of the coffee. Okay. Customer requirements. Customer requirement ni awak pergi ke KFD awak ni, awak tengok ni first function. Jadi mana kat sini awak masukkan functional performance lah. Okay, functional performance ke functional requirement untuk jawab KFD ni. Kedua dia kata easy to move. Jadi awak masukkan kat sini. Okay. Product must be easy to move. Jadi awak buat ayat balik. Awak masuk sini. Awak masukkan semua yang ada dalam ni. Easy to move. User friendly. For example, this one you only have a two sub requirement under the function. Jadi awak masukkan easy to move and user friendly. Jadi masuk kat sini. Product must be easy to use. Okay. Easy to use lah tu. User friendly eh. Okay. Lepas tu awak tengok pula dia punya technical requirement. Technical requirement yang ada kaitan dengan ni. Contoh ni eh. Kuning. Dua ni. 2299 eh. Start switch force. Jadi awak ambil start switch force ni. Start switch force. Awak masuk kat bawah ni. Okay. Start switch force. Lepas tu awak pergi ke value bawah ni. Awak tengok bawah ni awak letak value dia. Kalau ada value dia, kalau contohnya awak letak value dia 5. Okay. Jadi awak letak dekat ni, start switch force dia adalah 5. Okay, dan seterusnya. Lepas tu pula, sini ada demand ataupun wish. Okay, demand atau wish. Sama ada yang requirement ni memang awak punya customer ni betul-betul nak ataupun dia just wish je. Jadi macam mana awak nak decide wish ataupun demand tu, awak tengok pula dalam important weightage ni. Important weightage ataupun dekat dia punya importance level bawah ni. Okay. Contohnya awak set yang bawah daripada 0.1. Maknanya 0. Awak set bawah 0.05 katakan eh. Bawah 0.05 semua jadi wish. Jadi ni 0.05, 0.05 dia still sama dengan 0.05. Awak boleh letak sini. D. Okay. Start switch force. Start switch force dia dekat sini. Markah dia 1.35. Atau markah dia awak totalkan dia dapat 0.5 je. Okay.
Jadi awak boleh set, contohnya awak tengok ni majoriti dia banyak tinggi-tinggi, jadi awak boleh set 0.6 tu kira wish. Okay, jadi awak boleh letak wish. Okay.